Gitu kan lu. Koi koi. Itu tuh nanti wangka buat ini tiba nanti kan tiba. Wah nak kerja, nak lihat kan kau betul. Melayu lagu bagus tu lah. Wallah, saya sakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordof tu tak ibsab dia official. Hordof tu tak bulu multimedia. Assalamualaikum sini jenjer. Jenjer jenjer tu asal markafu negam mujtah sam kafle dunia. Wan itu Usmani tiada dah. Usmani. Akap jiran, harkaf unajar dah waktu tu kan jaga nuftan. Baga negi an video tu nanti kita video tu nanti kita tanya wan tu kita nanti galat home masing ini jaca. Like kau dah gila. Like kau dah. Tuka, like tuka. Mana ni? Video like kau tu nampi kefaida kamu so. Kalau video like he dua orang kawat teh, nampi akak aku boti YouTube ni nama dia sa. Sani kau like tu kami. Like he sa murti sa. Abu tu ke ha? Mana ini dah? Abu Thai. Aiyah. Dah waktu tu kau dulu kerja. Kasar kau macam tu, kau nak tipu nak tahu? Ganda nama dia ni, ganda nama dia chase drive ba. Cuba, dah tu terkini segan tangka benda isi dunia segan dah challenge itu, challenge itu beritu tempat isi bohar sa, tempat isi ni tahan neti, tahan isi ni fikir kaisa, beritu tak kau benda isi ni luf neti. Aras challenge dia dah kau benda isi ni luf neti jero. Challenge itu je, turuti garis ini jen. Challenge itu isi ni kau benda luf neti challenge ini naran tana berifama asal reti, no, warakan kau boleh tajer ti. Aye. Script tu isi ni jero. Asal reti, ablogi matar rah aje ti. Ha, mata akak tim kaya dah. Akak dua berti kerja, bisha uar abdu, laga bude. Asgup bang kaya dah. Mata arah kaya teh. Aha. Skrip tuan kana. Ha, sambo tu mana ingat? Angka jolle, angka segini, akak nak beres tu ramai. Eh. Ibu bapa beres tara. Akak. Jalan lo korot agak tu beres. Akak ni beres tu. Eh. Asgup bang kaya teh ti. Wanin an beres je, beres. Wanin an surah khas je, surah khasa. Eh. Ugu fit abode ising garisisa. Eh, you tu sirip berisi. Ibsan is nacina gorai cuci. Wajigon. Eh, wajigon na. Wah, kan wajigon na. Ham tu ras sirip berisi. Isini tu nuflale, nufi macam. Asal dah kahani berisi. Dubara tisi negar sirip na. Wah, berisi ni san. Sila si kafu gorai gari la. Ambos wajinu gorai. Eh, wajita. Berisi pemandu kiat dilasi ni tu. Arah ujuma thana. Arah ujuma thana itu. Ujuma thana. Challenge berisi dulu. Berisi pemandu kiat dilasi ni. Kya zuf boi dilasi. Kencuk ya. Kahkan itu, amara, aku buat aku mandi. Tak kasih aku bukanan undi tak kuat. Amanta mana ni tu guna mali? Maka khasatim berisa. Ini maka kiri berisa itu kan. Asgub buat ya tu. Asgub berisa. Dah waktu tu kan ini lah tengah. Maka asa kaji apa kan lah maka. Maka asa dia rada. Kebab susu perawat es. Abdul, ye tu mana dah? Akasi kamera mana yang kaya ni nugu bawa video ti? Tak kata kata kasi ti, wan tu khas juga, isinggar si saya cula. Mau mizah lagi? Makaga, oh Abdul lagi mana makaga? Nere si kau, makaga ye lera tu orang nafiah tu. Abdul lagi? Dah waktu tu kaya Allah lundan doy orang ni khas juga, ni si kaya lundan doy rumah Allah lah. Bismillah. Mal. Mari kita fikir. Hari ni kamu kerja. Ati selalu nanti swipe sangat nanti. Aku cukup berdis tu. Cukup berdis bete. Abdul lagi malja. Eh, gadung busin, gabusin nanti. Dah waktu ni ala lagi. Gadung busin. Ayah aku kia kia sorabi. Kia sorabi. Eh, gede. Video dan lagi. Makur berdis tu. Berdis yang arki kaya kan awak kata. Ibsa, gole insa, ibsa, gole bawa ye. Ibsa gote? Gole na pakai tak? Me, aye, me kamera cuti ibsi ni dah lah. Ma, mana gote tu tiara tu? Eh, dah waktu tak kena kaya. Ibsa kamu jah, kaya liki tinggal tapi kamu. Aye nak kena, aye nak kena dah waktu tak kaya. Aye mama orang luar, siapa kata? Ibsa pakai. Nego gote tiara. Ibsa pakai. Alal, Ethan, Alal, Ethan aku fan. Ranya, naranya dem telal entu, naranya dem telas. Anis i tanah tu kalau. Ibu tu i telal, bukan tanah tu mana? Aye, we khatyar hilal lagi. We khatyar, khatyar. Khatyar, mana bu? Khatyar, mukasil. Mukasil lah. Iya. Kalau anda mana bu? Mukasil itu pun bekuar.
ايه قالو ايه هاي مخلال دري مخنخن اكمل له هني بيتا اكمل جيتا مالتين جري بودو بلا تا بلا زنتي سوم في تاكسي تي كوفيت وانا كبالا ذا كرمونغو دي لا يسازري لابطين قوني قوني والله انا كان يهيتك اكاني ياغيين اكاني ياغيين نبانغو دي ادى قوني ياو سيلا اسي نول دي ريزي مي ايسا جيرو مولا مغالا نيرا تاو جيرو قوني اهو كاني يا اخو بك اهو ساخي ما انا سالك لك تاو هي خلت كل ده دور ما فوقي بارسيلونا بقى تغيب سو ادو ادو انا غير لا مخادون تيباتين غير تاو تخي لا لا اصبر مخخون داو تتغير ادو ادو تيبي خي غير انا بقى ترى البال لا البال لا لا بوخي الدلال لا بايل اقول قبال الدلال مخ قبان رجل لا نيسا تكون فكاتله مخ قبان رجل جرت فكاته قمر مخادون اتبات اقول شيخ عمر قومتك قوم يا فان اماره خلت ديك انا هويات عندك وا وا مال يا جماعه يا بلس ابيك يا خاطر مش حرام والله ايامي ما تيانتو جاما تيانتو مال تيانتو مكا شانل خيا بريسا انينيس اما نيت كيس اما اتيست كيس مغول كيس تنقول Amazon maka am fakina gultu multimedia euro gutu gapi jitu golu sigare spacey e spacey jitu gote got atisa ala anis gizen gut ipsa abdi official ago spacey la mangu dar de ma waya ilahi ayede ayye tarala mati golu ma ati e ayya warau tinitu tu waya ayye khaisam tama ayye tarata na nasu egale ipsa abdi official ipsa abdi la capital letter isi small letter is adabasa is abdi aya abdi capital letter is small letter la gal resistance ay adigule mari ipsa abdi da to ay da committing yero na matarantia ya? bultum Himbul. Aku mau dijer. Multi. Kerja mau kau lihat apa ni? Borakan nak kau titi. Yes. Me. Bultum multi. Oh tapi, oh oh oh, gaman. Ayo me. Mari. Ah tiyoyya wallahi tiyoyya. Eh? Tiyoyya. Akane tumhe dekho. Wo khata bhi aran dekho mare. Ipsa Abdi. Abdo. Abdo. Ipsa Abdo official. B kam B esa khote bo atina tin. Khata mo jitan sila. B whatever. Bultum. B dalala mbusun da. Aha khunolan. Biri khana wallahi. لا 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 ديري مال خنولا اكنت توكت بلتوم مالتي ميديا بلتوم في مالتي ني تمي تقول رك والله اكاسي صار ولي شير برتر او ان جاتنا هود ترى قلت الله اكاسي مالتي ميديا داوت تخينغا اكيت بوهراجرتن اكيت بشنناجرتن عبد الدين دايسن راكبنا
Amas ti ansi wan tegas. Kati anu mai. Kati anu. Ula. Ayah sih kita produksi. Ula ula ni khasna. Ula khasna ama. Ayeh. Ula khasna. Ula itu ane bergerak. Hakka khasi tuh dia. Lambat tu tak kah kasih dia, macam orang dizzy. Kasih ni ni kapan? Dah pulang gizi dulu deh, kemar kau jinu betul. Tering ni boleh main kau. Thai thai, us entah itu, jauh tu tu yang jalur kah. Pulang dulu lah, kena buat lah. Gunem, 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 hai, gunem, dah lambat tu. Orang bizzy. Oh, ini khasu. Kul mit kulu. Koi koi. Itu mana tiwang kau betani tiwang nanti kau itu. Wah nak kerja. Nampak kau kau betul. Kau betul. Mereka lagu bubusin lagi. Ah, amas. At lalu fuh di dalam lah, walaik. Gurubah tak kau khasu. Tapi dia kena baru jual tu kau gurubah. Tapi. Mana baru jual tu? Apa sih tu? Wajar. Bila nak kata buat tinggi terang itu? Allah, asyur. Bila lah kita waktu tu ke? Tinggi macam mana roya? Lantau. Oh, tiap hari tinggi. Maling kau ni sebelah. Apa ni ni tinggi tawar? Biri. Biri ni sih Allah ya salah. Biri tu nak intai ni. Lala. Baca biri ni jiran lah. As. Asun di kana. Kamera angkat sini. Asin nak tur terasa lah. Nama mal koi. Hula dah. Nampi sana sih jiran. Hula makinan doite tu. Tiga tu lalu macam tu, jelah asin nak kalau bukti. Amma asih wan kita batang gurun. Amma lagi wan ni hiyan. Mari, filan no hiyan. Mana akap ni? Mana? Mana akasun? Mana juga dah. Gerak. Gerak. Kau hari kan? Good sih akas mana? Mana good dah? Anak dulu. Anak dulu yang kalian. Mana dah tu kau makan? Ibarat. Jangan dulu. Kedua. Mana beitan saya bu? Kan? Usah. Kata mau jiran mana ni? Kan, dah tu abu nasdaq cik tega. Abu mana? Kau yang main apa tu kok? Makina asdrug guru. Tak pun berapa pun. Makina takkan asdrug kasar kan mati. Makina mana kau bilas ni? Mana makina dulu dah betul tu kau bila dah. Makina asin. Dah dah betul ke? Makina kau cerita. Aye. Bakar. Tak. Woi. Aye, gamal. Siapa betul sah? Mana khasiat temi? Mana jadi bang malah bahaya nak kahiyat kau? Akan hiyat hiyat. Asyik lah. Makin anta kas tift. Aami. Aku nak raya kan? Kau me aku. Kau ni tiur malah ni malah. Apa kira dia rasul? Apa kira raya tu? Mana? Agi mana? Walau orang dia wajar. Mana dia wajar? Apa kira temu? Goma pakai tu, walau goma. Dah. Ati itu problem faham. Kena kerap kau tengah mera. Dah. Mee. Dah. Apa kira dia tu wajar? Mana kiri yang kalah tu mana akan kamu lah, kasa mana kiri? Mana umang jori? Anak kiri yang bersih, akan guru kiri betul lah. Heh, akan guru ini, akan guru ini, akan guru ini bersih lah. Itu Allah lah, kawatii. Akan tu apa cara ye tu? Hei, bos, bukan untuk tiba terlalu sih. Iya. Pulau tak kiri yang rogi. Ambo farda sih. Farda? Aiyah, orang tua. Berapa jam jual? Jual tak? No asjarat, kono ni jalan. Okay, asma gua. Aiyah, rumah. Farda aku, jauh tu. Farda, ati ye. Aiyah, galah. Farda lah, farda. Gerti farda guru, farda guru bu gol, fardi lah nak kena jalan tu.
تحتاج رقود هاي اما انا اعرف بديك انت خاص ندد فينا خماس اما خمس كونو فرد خاجه انا لفخا ما فرد جايبه ما يقدو قام فرد غلوفون غدي بيت اما يقدو مغبطين بي غيري اه يقدو ما ايه وصاتي وصاتي فرد خاوسه يقدو بويين غدينغا جلا انا رچتا كون قاواني سيتا غايه كنا غريتين انت على ساقه بتوك جروبات غير ابتي لارد بقولوا افر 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 مالين غوري سرا خار ميلا تو كوستوري مال تو فودي ميلا ميلا تو كوستوري لكم برغيزي سي ختمو تني راني سي تو افتا وي هي شي تا خرا تو رزري الله الله داوتو تغني مرتي ساي سين بكا داوتو تغني سيمورتي سين تو رغاسي سيمورتي سارا وهوند لا لا سي منا خازي تنجرا متو مرتي ميديا غوري تنجرا مخينا فرداس انمات الروجا ختم قدر لك ناس رويو ختم بيتي سيلتي سينرويا قدر بي راس ما تي سيرن لا رويا برا سي مي قدر بي لفتو انجرتو اتعرف بعدين سيلتي ابو سيلتي مخاطنه تي سي انا سمخاطن برتي يوتن بريدو لا هولا ناس رويا مو غيتي وانا سيلتي ودا وتغي مين مولا لا وانا مو غادي ني سيلتي لا مخاطون تي باتي مخاطون تي باتي اولغي اكازي غادا وتغي تشالنج تي نيا اكبرتن ابدي ووتو